Dr. 9 TV. Okey, teruskan menyokong Dr. 9 TV. Okey, Assalamualaikum and jumpa kembali di channel Dr. 9 TV. Okey, Assalamualaikum and hai. Dalam video kali ini saya akan berkongsi beberapa tips dan juga kaedah dalam penyelidikan, terutamanya dalam penyelidikan pasca siswazah, dan juga tips untuk kita menulis abstrak ataupun micro idea yang kita buat bagi penyelidikan kita. Okey, seperti biasa memang kita akan mengalami masalah lah. Kebanyakan daripada kita, terutamanya dalam penulisan articles ataupun penulisan thesis, tajuk tu merupakan perkara yang penting, di mana melalui tajuk ni lah para penyelidik ataupun para pembaca dapat menilai ataupun menjangkakan apakah kandungan kepada penyelidikan kita ataupun thesis termasuk artikel yang dihasilkan. Jadi tajuk ni memainkan peranan jugalah dalam memastikan minat kepada hasil karya research kita dan juga hasil penulisan artikel kita yang kita hasilkan. Jadi untuk video kali ini saya akan berkongsi tip untuk menulis ataupun kaedah ataupun struktur yang perlu kita kenal pasti dalam menulis abstrak. So dalam konsep yang saya biasa berkongsi bersama pelajar-pelajar saya, okey, di mana tajuk ni kita boleh setarakan dengan saya suka menggunakan istilah sebagai nano idea. Okey, di mana nano idea ni adalah the smallest unit of this research element yang kita tengok dalam penulisan, dan daripada nano idea kita kembangkan melalui kepada micro idea. Okey, so dari sudut micro idea ini, okey, apa yang penting adalah dalam penulisan artikel ataupun thesis kita. Jadi bila kita akan tengok tajuk tu dia dah menarik katakan. So dia telah menggambarkan apakah isi kandungan artikel yang dihasilkan. Dia akan lihat kepada abstrak. So apakah komponen-komponen ataupun elemen yang kita kenal pasti dalam abstrak. Okey, dalam abstrak. Okey. Kalau kita tengok secara ringkas ataupun secara umumnya dalam abstrak ataupun micro idea ni, okey, kita akan ada 7 elemen. Okey, maksudnya 7 element of abstract ataupun ada 7 elemen di dalam micro idea research kita ni. Okey. So yang pertama adalah background. Okey. Kedua adalah problem dan research gap. Okey. Ketiga adalah motivation and objective. Keempat adalah methodology, dan kelima adalah result, dan keenam adalah discussion ataupun perbincangan, dan yang terakhir adalah conclusion ataupun rumusan, dan juga apakah yang kata rumusan yang ingin kita highlight ataupun yang perlu kita highlight di dalam artikel tersebut. Okey, jadi kita dah kena pasti bila kita tengok research artikel ataupun paper, kita akan terus zoom ataupun fokus kepada 7 elemen ini. Okey, supaya kita dapat tahu apakah yang kita lihat dalam kebanyakan research artikel. Secara praktikalnya, bila kita nak melihat sesuatu artikel tu, kita akan lihat beberapa perkara ini terlebih dahulu, tajuk dan juga abstrak. Okey, micro idea, nano idea dan micro idea. Okey, seperti yang saya dah explain dan terangkan tadi, nano idea adalah the smallest unit of the research, to represent the research yang kita hasilkan dalam bentuk yang paling kecil, yang kita kategorikan sebagai nano idea. Okey, yang ada 3 komponen tadi tu. Okey, dan bila kita nak membaca lebih detail ataupun menghasilkan sesuatu composition ataupun menghasilkan artikel yang kita hasilkan, kita tengok kepada 7 elemen dalam abstrak, okey, ataupun kita panggil micro idea. Jadi dalam setiap komponen tadi yang saya nyatakan 7 tu, dia ada komponen lain juga yang kita kena pasti, dan kita pastikan komponen ni ada bagi setiap komponen 7 abstract of element tadi tu, ataupun dalam 7 komponen tadi tu. Okey, kita ada pastikan dalam setiap sub
section ataupun dalam sub elemen tersebut, dia ada elemen yang perlu dipastikan ada kandungan yang ingin kita nyatakan ataupun tulis. Okey, kita pergi yang pertama. Okey, bila kita dah identify 7 komponen tersebut, contohnya kita dah ada research background, okey, research background dan problem dan sebagainya. So kita pergi yang pertama adalah research background. Dalam elemen yang pertama dalam micro idea tersebut. Okey, yang pertama adalah background. So biasanya orang akan tertanya-tanya, apakah yang ingin ditulis di dalam section ataupun background. Okey, background ni sebenarnya kita fokus pada 3 perkara saja dalam penulisan macro idea ataupun abstrak ni. Yang pertama adalah teori. Okey, teori yang apakah yang digunakan dalam kajian tersebut. Okey, apakah teori yang berkaitan dan sebagainya. Okey, yang kedua adalah key concept. Okey, biasanya dalam penghasilan research ataupun sama ada action research ataupun research fundamental, kita kena tahu juga konsep yang kita adaptasikan dalam kajian kita. Okey, yang ketiga adalah literature. So 3 perkara inilah yang paling penting dalam background, dalam apa saja penyelidikan yang kita buat. Okey, 3 elemen penting dalam background ini adalah penting. Okey, teori, key concept dan juga literature. Sebab dia merupakan perkara yang asas. Kalau kita tengok dari sudut literature, so literature ni adalah orang kata kita panggil foundation kepada setiap apa saja penyelidikan yang bakal dilaksanakan. Okey, bila kita dah ada literature, of course dia mesti berkait dengan teori ataupun konsep yang ada dalam sesuatu bidang kajian tersebut. So ini kalau kita bercakap berkenaan dengan background. Okey, apa yang perlu ada di dalam abstract background. So pastikan ada 3 elemen ini dalam background ataupun latar belakang. Okey, ingat teori, key concept dan juga literature. Okey, so elemen yang kedua dalam micro idea ataupun abstract ini adalah problem dan gap. Okey, knowledge gap. Okay, knowledge gap ni tak salah sama ada dari sudut theoretical ataupun dari sudut industry practice dan sebagainya. Okey, apa yang penting dalam komponen problem ataupun gap ni? Okey, yang penting adalah critical issue. Okey, pastikan hasil kajian kita tu kita kena highlight ataupun dalam proposal kita kena highlight critical issue. Apakah critical issue yang ada dan berkaitan dengan bidang kajian yang ingin kita hasilkan. Okey, dan pastikan kita tengok juga tahap kritikal ataupun gap tersebut tu sama ada dari aspek lokal ataupun global. Kita akan tengok contohnya kalau dalam mostly dalam kajian science and technology, dia melibatkan global issue lah. Okey, tapi somehow from our research, macam mana kita nak adapt dalam konteks kita, itu dalam konteks lokal dan sebagainya. Itu contoh. Yang ketiga juga adalah dari sudut dia punya isu yang berkaitan. Jadi 3 perkara perlu ingat dalam kita nak menterjemahkan problem ataupun knowledge gap dalam kajian kita, dalam penyelidikan yang kita buat. Pertama adalah critical issue. Kita kena tengok adakah cukup critical tak ataupun critical enough of the issue yang kita ingin highlight dalam kajian kita. Okey, ada sejauh mana kritikalnya, kena pasti. Sebab kritikal inilah sejauh mana tahap ataupun degree of this critical issue yang kita highlight, dia akan mencerminkan the level of novelty. Okey. Yang kedua adalah local. Sama ada local atau global. Okey. Yang ketiga sama ada mikro ataupun makro dari aspek kajian tersebut. Okey, kadang-kadang kita tengoklah banyak kalau para pelajar ataupun para penyelidik yang kita kena pasti sama ada kita fokus kepada mikro sesuatu kajian ataupun kita tengok secara generik ataupun secara makro. Okey, generik maksudnya kat sini secara generik lah, maksudnya dari sudut kalau management, the complete of management, integration of the process dan sebagainya. Kalau more to spesifik ataupun lebih kepada mikro, kita lebih kepada kajian saintifik ataupun kita pergi kepada mekanisme of the
knowledge tadi, theoretical dan sebagainya. Kalau kita tengok, dia ada beberapa level lah dalam kita kena pasti penyelidikan tersebut. Okay, global ataupun local, melibatkan regional, sama ada di peringkat Malaysia, Southeast Asia, peringkat Asia dan juga secara global, seluruh dunia dan sebagainya. Okey, perlu diingatkan ini adalah untuk problem. Elemen yang ketiga dalam penulisan abstrak ataupun micro idea ni adalah motivation dan objektif. So kalau kita tengok motivation ni, sebenarnya kita kena tanya diri kita, okey, sejauh mana kita boleh sustain dengan kajian yang ingin kita laksanakan. So why we need this research? You have to ask yourself, okay? Kenapa kita perlukan kajian ni? Okay, mungkin industri, keperluan industri ataupun keperluan knowledge, ataupun mungkin kita sendiri yang punya masalah. Yang kita trigger, macam mana kita boleh trigger kajian yang kita hasilkan sebut tu? Okay, sejauh mana isu dia dan juga sejauh mana critical level dia. Apakah yang boleh memberi inspirasi ataupun motivation. Okey, sebagai contoh lah, kalau kata kita nak hasilkan sesuatu teknologi baru ataupun inovasi baru, kita mesti ada satu kata question yang kita tanya diri kita, soalan yang menjadi motivasi untuk kita selesaikan menerusi kajian-kajian yang ingin kita laksanakan. Okey, itu yang pertama, motivation. Then the need of the research. Apakah keperluan, kenapa perlunya research ni sebut. Okey, yang kedua adalah research scope ataupun area. Okey, dalam kita menghasilkan objektif kajian, kita kena tahu scope. Okey, kalau tak kita scope kita tu agak terlalu luas, kita tak ada objektif yang jelas. Macam mana kita ingin menghasilkan satu penyelidikan atau output kepada penyelidikan tersebut. Okey, kalau kita tengok dari aspek penulisan objektif, bila kita dah ada problem dan juga kita dah ada isu ingin diselesaikan, kita mesti ada satu objektif ataupun target yang ingin kita capai dalam kajian kita. Jadi barulah kita dapat merangka sesuatu research objektif tu dengan jelas, tepat dan konsisten. Dan pastikan juga objektif yang dihasilkan tepat dan juga mampu dilaksanakan. Itu yang penting. Dan dalam abstrak ataupun micro idea ni, 3 perkara juga yang penting, yang perlu kita highlight dalam mungkin 250 patah perkataan ataupun dalam 300 patah perkataan. So kita nak kena masukkan semua elemen ni supaya benda tu ada dinyatakan dan di-highlight, tersusun rapi dalam penulisan abstrak ataupun micro idea kepada research kita. Okay, so yang pertama adalah motivation, why we need this kind of research. Yang kedua adalah the scope, scope apa yang kita cover dalam penyelidikan kita. Dan yang ketiga adalah the objective, apakah objektif utama ataupun the aim of our research. Okay, so elemen yang keempat adalah baru kita boleh design kita punya methodology, sama ada research approach ataupun research model. Okay, jadi ini perkara dari sudut pelaksanaan lah. Apakah yang kita nak highlight aktiviti research kita menerusi metodologi yang kita design ataupun hasilkan dan metodologi yang kita laksanakan dalam penyelidikan kita. Okey, dia macam kita nak buat pitching kepada hasil kajian dan juga idea research kita, dan apa saja aktiviti research yang kita laksanakan dalam 300 ataupun 250 patah perkataan dalam abstrak. Kadang-kadang dia dah nyatakan mungkin kurang daripada 250 patah perkataan. Jadi kita kena pastikan semua komponen yang penting perlu ada dalam abstrak ataupun micro idea tersebut. Yang pertama adalah kita kena highlight bila kalau komponen metodologi ni, yang paling penting adalah how research was conducted ataupun will be conducted. Kalau proposal, dia akan dilaksanakan. Tetapi kalau research yang telah siap, telah dihasilkan, kita perlu tulis apakah kaedah-kaedah dan juga proses yang dilaksanakan dalam penyelidikan tersebut. Menggunakan metod apa, menggunakan kaedah yang macam mana, dan siapakah yang terlibat dalam mendapatkan data dan sebagainya. Yang penting kita kena explain the process, apakah aktiviti ataupun the process of finding the result from our research. Mungkin yang paling simple kita kata, kalau kita buat literature review ataupun critical analysis on the literature, mungkin kita kena ada proses dia. Apakah proses yang kita buat dalam membuat critical review? Jadi kita kena nyatakan. So itu
dikategorikan di dalam penerangan methodology. Okey, itu yang keempat. Okey, yang kelima adalah result. Result biasanya dalam artikel, bila kita baca artikel, kita lihat artikel tersebut, kita kena tengok result juga. Apakah hasil daripada kajian yang dilaksanakan tersebut. Okey, termasuk kalau kita nak highlight hasil kajian kita, apakah komponen yang perlu ada dalam penulisan result tersebut, apa yang perlu di-highlightkan. Yang pertama, dia ada tiga juga. Okey, yang pertama adalah you kena highlight the most significant result. Okey, dalam abstract tu, so macam manalah you buat dalam satu ayat ke, dalam mungkin satu dua ayat yang memang solid ya, yang ada highlight the significant result ni. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, dalam result ni perlu ada juga the importance of result punya outcome. Okay, apakah outcome yang terhasil dari result kita tu? Apakah mengapa pentingnya result kita tu? Memberi impak kepada apa? Apakah outcome yang ingin dibantu, ataupun outcome dia tu memberi manfaat apa? Okey, kena highlight juga di situ. Okey, result. Dan seterusnya adalah yang ketiga adalah data. Maksud kat sini data hasil dari research activity. Okey, hasil daripada research activity tersebut. So kalau boleh kita kena pointkan lah, kita kena ada satu pemetaan antara data yang kita kumpul tersebut dan juga result yang diperolehi. Okey, itu yang paling utama. Okey, dan kaedah-kaedah macam mana kita dapat data tersebut. Okey, daripada berdasarkan skop dan juga apakah ingin kita kaji. Okey. Yang keenam adalah discussion. Orang biasa akan tahu, okey, senang je discussion dan sebagainya. So sebenarnya apa yang perlu didiskuskan? Okey, dalam abstrak tersebut, apakah yang perlu didiskus ataupun dibincangkan? Okey, dia ada tiga juga komponen bila kita nak menghurai sesuatu perbincangan tersebut. Yang pertama adalah the most relevant discussion yang can support kita punya finding of our research dan juga yang ingin kita capai dalam kajian kita. Itu yang pertama. So yang kedua adalah content should be explained based on the result. Kadang-kadang discussion kita tu tak ada kena-mengena. Yang bagi kita tengok abstract ataupun artikel yang ditulis yang kurang sikit kualiti dia, bila dibincang tu benda tu dah terkeluar dari data yang telah ataupun skop yang telah ditetapkan dalam paper tersebut. Dia terlalu banyak sangat, okey, perkara-perkara lain. Dia kalau boleh kena berkaitan dengan data yang kita collect dan juga method, termasuk problem yang kita highlight dalam artikel tersebut. Okey, yang ketiga adalah result. Result maksudnya kat sini adalah result of your research work. Okey, macam mana kita nak kaitkan antara data yang kita collect tersebut, okey, menerusi kaedah-kaedah yang telah kita nyatakan tadi, okey, kepada conclusion yang ingin kita nyatakan dalam artikel kita tersebut. Dia ibarat macam kalau kita tengok discussion ni dalam mana-mana perbincangan pun, dalam mana penulisan buku ataupun artikel, discussion ataupun perbincangan ni merupakan bridging antara data yang kita perolehi dengan berhasil daripada proses-proses penyelidikan yang kita laksanakan kepada conclusion. Okey, untuk kita alignment the discussion tu towards conclusion. Itu yang penting. Jadi maksudnya kita akan pull all the supporting finding yang kita dapat tu as a evidence untuk kita discuss balik, dan how this result can be translated ataupun diterjemahkan dalam conclusion hasil kajian yang telah kita laksanakan. So secara mudahnya mungkin kita boleh faham bila kita nak translate sesuatu finding tersebut tu dengan evidence-nya, okey, kaedah yang memang reliable, okey, dan kita akan discuss, kita akan kaitkan juga hasil-hasil ni dengan objektif yang ingin kita capai dan outcome of our research. Itu yang ketujuh lah, keenam, sorry. Dan yang terakhir adalah conclusion. Okay, conclusion. Biasa orang tahu conclusion nak tulis apa, tapi bila tulis conclusion dalam abstract, itu tidak menggambarkan conclusion yang kita jangka, yang kita lihat dalam konteks research article atau penulisan ilmiah, kajian dan sebagainya.
dia conclusion lain lah. Dia bukan conclusion kepada kajian tersebut. Jadi dalam video ni saya akan share juga ataupun saya akan berkongsi tip lah. Okay, kalau conclusion ni apa perkara yang penting yang perlu ada dalam conclusion tu. Okey, seperti yang saya cakap, kalau micro idea penulisannya agak ringkas, padat dan juga kata menyeluruh dari aspek 7 komponen tadi tu. 7 komponen ataupun 7 elemen of abstract ataupun 7 elements of micro idea tersebut. Okey, yang paling penting dalam conclusion perlu nyatakan the uniqueness of your research. Apakah keunikan kajian yang dilaksanakan? Okey. Dan seterusnya kena ada juga elemen contribution. So maksudnya mungkin dalam satu ayat tu ataupun 2 ayat kita boleh rangkumkan ke semua elemen yang saya nyatakan tadi ataupun saya nyatakan dalam conclusion tersebut, keunikan penyelidikan, contribution kepada body of knowledge ataupun industri, dan benefit. Okay, benefit kepada industri, community dan juga mungkin individu, stakeholder dan sebagainya, dan juga the usefulness of your finding. Sebenarnya agak sukarlah kita nak rangkumkan dalam kita nak condensekan ataupun kita nak padatkan dalam 250 patah perkataan hingga 300 patah perkataan. Okey, dalam setengah penulisan artikel mungkin dalam dia nak dalam 150 patah perkataan ataupun 200 patah perkataan saja. So dia bergantung kepada jurnal yang ingin kita hantar dan juga mungkin bergantung kepada nature of the research. Kadang-kadang setengah kajian dia memerlukan abstract yang lebih panjang ataupun micro idea yang lebih panjang. Okey, dan ini antara elemen yang penting lah dalam penulisan micro idea dan juga penulisan nano idea. Jadi untuk video kali ini saya nak highlight 2 terms yang saya biasa guna sebagai analogi. Nano idea adalah untuk tajuk artikel, tajuk tesis ataupun tajuk kepada proposal, dan kedua adalah micro idea. Micro idea adalah secara konseptualnya. Okey, kita punya kajian tersebut, proposal, tesis dan juga artikel, yang ada 7 elemen tersebut, dan setiap elemen tersebut dia ada sub elemen yang perlu ada. Okey, sama ada secara tersirat ataupun tersurat dalam penulisan 250 patah perkataan sehingga 300 patah perkataan dalam micro idea tersebut. Saya ingat video ini dapat membantu dalam penulisan micro idea ataupun abstrak yang menggambarkan keseluruhan hasil kajian yang telah kita laksanakan ataupun proposal research ataupun proposal kajian yang ingin kita laksanakan. Dan terima kasih. Sampai kita berjumpa dalam video yang lain dan teruskan menyokong Dr. 9 TV. Dr. 9 TV. Okey, teruskan menyokong Dr. 9 TV.